Assalamualaikum, temui Tasnim Natural di Carnival Rahmah 2019 bertempat di Dataran Putrajaya daripada 27 hingga 29 September bermula dari 10 pagi hingga 10 malam. Ada pelbagai aktiviti-aktiviti menarik yang ada di sini, antaranya Carnival Kanak-kanak, Halal Faran dan juga konsert Islami. Manakala untuk Tasnim Natural pula, kita ada percuma 100 loket emas untuk pembeli Rauzan dan juga Sabrin. Ada percuma custom tumbler Tasnim Natural dan juga percuma Tasnim Coklat. Booth kami bernombor AB16 di dalam blok A bangunan Perbadanan Putrajaya. Jadi tunggu apa lagi? Jom datang ramai-ramai di sini!